Okey, apa khabar agaknya para pelajar, student-student kita yang kita sedia maklum tak lama lagi diorang akan naik ke sekolah. Itu pelajar sekolah. Itu pun tingkatan 5 dan tingkatan 6 yang akan naik ke sekolah terlebih dahulu. InsyaAllah dalam bulan Jun nanti. Tapi bagaimana pula dengan pelajar-pelajar IPT, IPTA, IPTS yang berada di dalam dan juga di luar negara? Dan sebut pasal di luar negara ini, saya dah terbaca banyak sebenarnya artikel. Antaranya Suruhanjaya Tinggi Malaysia sekarang ni sedang giat membantu penuntut-penuntut kita yang berada di Canada. Tapi ada juga penuntut universiti yang dah mula tertekan. Dan penuntut juga diminta untuk kekal di kampus. Jadi itu antara tajuk-tajuk utama, tajuk-tajuk besar, plot cerita yang sangat berbeza dan kita nak tahu keadaan mereka sekarang ni. Bagaimana agaknya khususnya student-student yang berada di luar negara. Okey, dan sekarang ni kami nak terbang membawa pendengar-pendengar Kool FM semua ke Adelaide bersama dengan Dr. Adaw, iaitu doktor pergigian forensik yang berada di sana juga dalam proses untuk menyambung pengajiannya dan kita nak tanya lebih lanjut lah tentang apa yang dilakukan kat sana sebab dalam PKP fasa 3 ni juga jiwa kena kental, itu kita boleh cakap, tetapi berapa lama pelajar ataupun mereka yang menuntut di luar negara lah terutamanya boleh bertahan sebab yang dalam Malaysia pun semalam kita ada borak-borak dengan orang yang kita kenal, anak dia pun kata bila boleh balik asrama, rindu dengan asrama kan? Ya, betul. Jadi Dr. Adaw sudah pun ada bersama dengan kita. Doktor dekat mana sekarang ni doktor? Saya dekat Adelaide, Australia. So, doktor berapa lama dah dekat sana? Dah 5 tahun lah. Alhamdulillah dah 5 tahun. Belajar doktor kan? Belajar. Maksudnya 5 tahun tu daripada 5 tahun tu tak pernah balik ke ataupun ada on and off juga balik Malaysia? Ada balik lah, ada balik kadang-kadang balik raya, balik cuti. Okey, jadi sekarang ni untuk kalau kat Malaysia kita panggil Perintah Kawalan Pergerakan kan? Dekat Adelaide macam mana? Okey, dekat Adelaide kami pun ada PKP tapi lebih fleksibel. Maksud dia kami tak digalakkan keluar, kami kalau boleh work from home, kita work from home. Kita tak digalakkan, supermarket masih buka, pergi hanya bila perlu. Tak boleh ada keramaian, gathering ke tak boleh. Tapi masih boleh keluar untuk exercise. Seperti berlari atau berjalan, exercise tapi paling banyak 2 orang je lah, tak boleh ramai. Jadi doktor di Adelaide ni bersama dengan family ke ataupun bagaimana? Saya dengan suami dekat sini. Okeylah, ada suami 5 tahun kan? Okeylah. Tak adalah seorang-seorang terkurung je. Jadi call doktor ni pun, kita buat video conference ni pun, doktor mewakili student lah yang luar negara. Tapi untungnya doktor kerana ada suami. Macam mana pula dengan kawan-kawan doktor yang lain? Itulah. Saya adalah kenal kan, kita kat sini komuniti tak berapa besar sangat untuk postgraduate ataupun pelajar yang pasca ijazah ni ramai yang dah berkahwin lah tapi untuk yang undergraduate banyakannya tak berkahwin lagi tapi mereka duduk dalam gudang tapi duduk dengan kawan-kawan. Dalam gudang? Bukan gudang, bujang. Oh, bujang. Ini PKP lama sangat ni. Dah pasal 3 kan? So kita dekat mereka kebanyakan duduk bukan seorang lah, mereka biasanya duduk memang dalam dengan kawan-kawan, satu rumah tu paling sikit pun mungkin 5-6 orang. So saya rasa mereka tak ada masalah yang duduk seorang lah. So doktor, kita ada ialah kalau tengok dengan bermacam-macam artikel yang keluar dekat Malaysia sendiri dan untuk tajuk kita punya Kool Talk pagi ni pun sebenarnya jiwa kental berapa lama pelajar boleh mampu bertahan ini sebab ada yang berlaku tekanan juga, ada pelajar yang mula tertekan sebab dah tak boleh keluar bekerja, satu tak boleh nak keluar pergi ialah universiti, betul, belajar daripada rumah dan sebagainya. Bagaimana? Saya ada juga dekat sini sebab saya belajar di The University of Adelaide. Kami memang sekarang ni semua online. Semua kena duduk rumah, semua kena online. Environment persekitaran tu tak sama bila kita duduk kat rumah dan disuruh belajar macam biasa. Macam untuk particularly untuk undergraduate lah, kesian dekat mereka because benda ni drastik. Minggu ni katalah diorang minggu minggu lepas mereka pergi kelas kan, tiba-tiba minggu ni dah tak buat pergi kelas, semua online. Untuk lecturer pun mereka drastik kena buat perubahan. Apa yang saya dapat tahu, banyak student yang jadi stres, mereka rasa mereka ketinggalan, tak dapat mencapai apa yang mereka rasa sepatutnya mereka capai. Maksudnya apa yang dalam satu semester mereka ada 5 minggu kan, untuk undergraduate ada 5 minggu pembelajaran sebelum semester. Ada target lah. Ada target tu. Mereka rasa seminggu je mereka dapat apa yang belajar untuk seminggu. Kemudian dengan nak kena semua nak jumpa lecturer semua online kan, Zoom meeting. Sekarang ni internet pun jadi masalah kan, tak, dan tak semua ada kemudahan internet yang laju, ada yang basic. So semua ni menyebabkan mereka stres. Dan the thing is mereka duduk bersama pelajar lain yang stres juga. So tak membantu kan. So perkara ni yalah. Betul, kalau kita lihat artikel yang ditulis dekat Harian Metro ni kan doktor, dia kata ada penuntut yang buat panggilan untuk dapatkan perkhidmatan kaunseling atas talian. Perkara ini terjadi pada mereka yang masih terkandas dekat kampus ataupun dekat rumah, yang memang tak boleh jumpa family langsung. Macam doktor kata tadilah, mungkin nak rujuk kepada lecturer, mungkin selama ni bila berdepan macam-macam soalan boleh tanya, tak ada putus-putus. Macam kita ni pun cakap ada kalanya bunyi robot ni. Kadang kita pun cakap juga ni bekerja dari rumah, tapi kadang-kadang benda tu nak dapatkan kekentalan jiwa tu rasanya kena ada support daripada orang-orang sekeliling juga. Ya betul. Dekat, macam seperti dekat sini support daripada student union di universiti sangatlah kuat. Di sini mental wellbeing mental wellbeing kan sangat dititik beratkan. So daripada awal mereka telah berikan saluran untuk student contact you know the mental care jika mereka ada jika student ada masalah stres lah. So memang sangat dititik beratkan. Dan di sini juga memang kita ada student counselling khas untuk student kalau stres ke, terus contact mereka. Saya percaya stres ataupun kesan ini, logi ini kerana student ada banyak sangat benda yang nak fikir. Satu, subjek itu sendiri tak dapat nak sambung. Dua, tak dapat nak jumpa kawan. Tiga, kandas di tempat orang. Empat, rindu dengan kampung halaman. Betul. So banyak sangat dia punya yang perlu difikirkan oleh student ni. Ya, betul. Lagi-lagi kalau yang dah nak graduate kan, ataupun yang sekarang ni betul-betul dah nak exam, yang dah nak apply kerja, semua ni memainkan peranan lah dalam stres, menyumbang kepada stres tu. Doktor, ada tak antara yang doktor mungkin kenal dari jauh ataupun dekat, bila jadi macam ni ada kekangan keuangan sebab tak boleh nak keluar, mungkin ada di antara student yang ada part time job kan? Ya. Saya memang, kami kat sini, ialah kita update dengan berita kan. So ada je yang keluar berita tentang student daripada luar negara, masuklah Malaysia kan, yang survive dengan part-time job. So sekarang ni banyak kerja yang dah dipotong, duit tak ada. So problem besar lah sebab nak travel balik pun, macam Adelaide, kita dah tak boleh keluar daripada Adelaide. Susah. So dekat sini universiti dah start kasi kita boleh apply untuk bantuan lah kepada sesiapa yang memerlukan, tapi saya tak pasti macam mana bantuan tu boleh membantu sampai tahap mana. Tapi kita dekat Australia ada Malaysian student kan, di kerajaan letak dekat Sydney. So kalau ada apa-apa masalah, saya percaya mereka, terutamanya ni lah student undergraduate Malaysian, kalau ada problem mereka akan beritahu dekat punya pegawai kerajaan di sana. Memang betul. Jadi itu antara kemudahan dan juga keprihatinan mereka mengambil berat nasib pelajar-pelajar lah, yeah. Sama ada mereka lokal maupun pelajar-pelajar luar negara. Dan kita bila tengok rumah doktor sekarang ni, ini berada dalam rumah. Kita nak tengok juga bagaimana doktor riliskan tension untuk berada di luar. Nak tengok kawasan Adelaide lah. Ini situasi dia, tapi dekat belakang saya ni is the main road lah. So waktu orang masih lagi ada yang pergi kerja kan semua. So sebab itulah dengan ada bus, public transport. Dan biasanya yang atas jalan ni memang yang pergi kerja lah. Atau balik kerja macam tu lah. Ni pergi kerja lah kan. Doktor pergi ke universiti jauh ke? Saya dekat je, saya jalan je pergi. Jalan kaki. Dalam 2 kilo je, dekat je. Setiap hari exercise. Yang best tu sebab dia fresh air kan. Semuanya hijau sekeliling kita. Tenang. Kita jalan lah. Okey doktor, kalau tengok cuaca kat sana, langit biru sangat. Sekarang ni musim apa? Sekarang ni dah masuk luruh autumn atau fall. Dah yang macam kat dalam cerita Syaruhan tu. Wah, suhu lebih kurang berapa? Sekarang untuk siang dia lebih kurang dalam 23, 24. Paling panas pun semalam lah 27. So bila malam ni nanti dia turun sampai 16, 15 macam tu lah. Alright doktor, boleh tunjukkan kita kawasan sekeliling yang mungkin doktor nak kongsikan? Boleh. Kita tunjuk, ini rumah saya. So saya duduk dekat apartmen. Alright. Depan rumah saya ni dia memang main road lah, dekat dengan city. So ini dah kira macam busy lah ni sebab orang kerja kan semua. So dekat sini dia punya PKP tak strict sangat. Maksud dia kalau kena pergi kerja lah maksud dia. So masih lagi ada tu. Tapi ini lah rumah saya. Boleh nampak lah ada blue sky, orang pokok kan. Tak ramai doktor orang yang berjalan dalam PKP ni? Tak dia dia pagi-pagi sebelum matahari tu naik, nanti ada orang jalan tapi tak ramai. Petang nanti lepas pukul 5 tu ada orang jalan tapi tak ramai jugalah. Doktor, macam doktor sendiri kita tahu sibuk dengan belajar, lepas tu kat rumah berdua je. Adakah masak ataupun suka keluar ataupun order delivery macam mana? Saya cuba masak kalau boleh, tapi kalau boleh delivery memang kita delivery. Cuma delivery mahal. Dekat sini makanan mahal lah. Kalau student kita, kita beragak sikit lah kalau kita nak order lah. Kita buat simple-simple je, simple-simple. Tak dapatlah lauk, 3-4 lauk kan. Tak dapatlah. Kalau kita tengok, kalau macam kat Malaysia sekarang saya tengok orang PKP semua masak sedap-sedap kan. Tengok je lah, cuci mata je lah. Sekarang ni memang doktor seorang yang belajar ke ataupun suami sekali? Atau suami kerja doktor belajar? Saya seorang je belajar. So bila habis belajar doktor? Kalau nak diikutkan waktunya? Kalau ikutkan, insyaAllah saya kena submit thesis hujung bulan ni, doakan saya. Dan nak so kalau habis insyaAllah tahun ni harap-harap. Kalau orang kata 2020 cancel untuk other people, not for me lah. I'm still on. So doktor tak terfikir nak stay terus kat sana? Untuk sekarang ni insyaAllah tak. Saya minta akan balik lah, saya balik. Masih sayang kat Malaysia. So insyaAllah balik. Alright. Doktor mungkin ada kata-kata kepada family yang sedang berada di Malaysia, yang mungkin merindukan doktor, yang mungkin bimbang dengan keadaan doktor, silakan. Antara kata-kata akhir kita hari ni. Okay, saya untuk keluarga di Malaysia, doakan kami di sini dalam masa yang sama. Saya dan suami berharap keluarga di Malaysia dalam keadaan selamat. Dengar patuh arahan PKP, jangan nakal-nakal, jangan keluar. We will fight Covid together. Okay, jadi kita mengharapkan semua pelajar di luar negara, pelajar Malaysia lah, terus kental dan cekal menghadapi segala cabaran dugaan. Kita nak ucap terima kasih sekali lagi kepada Dr. Adaw yang sudi bersama dengan kami, kerana selepas ini kami nak terbang ke France pula nak merisik khabar pelajar di sana. Okay? Thank you Dr. Kita jumpa lagi, terus dengar Kool FM.